Apa? Room sensor ke? Ada yang ada, ada yang tak ada. Ni sensor coil lah. Okay, assalamualaikum guys. Ui, ni sabotaj ni. Okay, guys, nak beritahu hari ni, hari Sabtu merupakan hari pertama. Okay, Saturday 6-5 minit. Sekarang ni diorang proses membarai aircon seketul-seketul. Kemudian bila kita dah buri diorang, barai, dan sekarang ni mereka sedang membuat pemasangan semula indoor dan juga outdoor. Okay guys, korang yang kat luar sana yang kata jauh sangat lah Johor ni, okay, hari ni kita ramai daripada Terengganu, boh. Okay, salah seorangnya, bang, tolong pandang kamera sikit bang. Abang daripada mana bang? Terengganu. Bila mana? Terengganu tu besar bang. Terengganu, Kuala Terengganu, Kampung Manik. Kampung Manik? Kampung Manik. Okay, seorang lagi. Abang daripada mana bang? Assalamualaikum, saya Wan Hilmi daripada Terengganu, asal daripada Gong Badak. Gong Badak? Gong Badak. Okey, mantap. Okey, jom. Okey, lagi, cek lagi, cari. Sabung Ganu tadi, bang. Nama singkat. Dengan asal mana tu? Duduk mana? Nama Muhammad Syafiq, duduk Kuala Terengganu. Kuala Terengganu? Memang? Marang. Marang? Okey guys, nama singkat, lepas tu Terengganu mana bang? Nama saya Muhammad Hafiz, saya datang daripada Kemaman. Kemaman? Kemaman, perjalanan Kemaman ke Johor 6 jam. Oh 6 jam, baik. Nama tengah-tengah sikit, okey. Nama singkat dengan asal mana? Saya Hanif, asal Kemaman. Sekali lah. Duduk adik-adik ni? Adik-adik. Kemaman? Yes. Oh, okey. Baik, terima kasih bang. Okey guys. So, kepada korang di luar sana, nak menjadikan alasan jauh lah. Nampak mereka ni bersungguh-sungguh daripada Terengganu, boh. Na-na-na-na-na, ganu kita. Korang yang nak belajar khusus ekonomi domestik, roger je.